Sungai merupakan sumber kehidupan. Jika sungai atau sumber air tidak dijaga, ia boleh menjejaskan kesihatan manusia. Mentaliti lah, mentaliti komuniti yang tinggal di kawasan sekitar tu buang sampah dalam longkang, dalam sungai. Kerajaan tempatan, macam Majlis Perbandaran, JPF, dia kena ada satu pemantauan berkala kepada sungai-sungai dan longkang-longkang agar diselenggara mengikut jadual ataupun pembersihan-pembersihan yang berkala lah. Kalau boleh jangan buang sampah ke dalam sungai sebab sungai itu adalah salah satu sumber air kepada kita.